Okay, hai, Assalamualaikum. Apa khabar? Boleh saya tahu nama awak siapa? Waalaikumsalam, nama saya Afika. Saya sihat je. Okay, apa yang saya nak panggil awak, Afika? So, boleh ke saya guna campur bahasa Melayu, bahasa Inggeris atau awak suka satu bahasa je? Boleh panggil saya Afika, saya tak kisah mana language yang dia guna. Okay, that's good. Thank you for coming today. So, macam ni datang hari ni? You naik kereta ke? You naik train ke? So, how was the traffic? I naik dengan kawan I. Trafik tak teruk sangat, dalam 20 minit sampai sini. Oh, that's good. That's very good. So Afika, I'm glad that you come here today. I see that you have an effort to come to sesi counselling macam ni, and that's a very good effort. So macam mana you boleh tahu pasal servis kami? So, saya ada cakap dengan kawan saya yang saya perlukan seorang untuk cakap pasal masalah saya, and dia ada cadangkan untuk ambil servis you. Sebabnya dia pun pernah ambil servis you, and I recommend sangat untuk datang sini. So, saya kat sini lah. Okay, oh macam tu rupanya. Okay, that's very good to hear. So, I just want to remind you that this is a counselling service. Before you masuk tadi, there are few borang yang you kena isi, and from that I know a little bit about your background. So, as I mentioned before, we are here to provide you a counselling service. And I just want to let you know that ini adalah permulaan untuk sesi-sesi kita yang akan datang. So, ini adalah first session kita, and this will be a whole process, and you need to be prepared. Alright? Saya okay, I'm good. Alright, thank you. Excellent. So, before we start any of this conversation, I have some information to tell you, and it is about your privacy and confidentiality. So, everything yang kita cakap hari ni, yang keluar daripada mulut you dan mulut I, adalah rahsia kita berdua, dan kita kena simpan rahsia ni betul-betul. And tapi kalau I rasa daripada penceritaan you ada benda yang you mungkin akan risk yourself or risk anyone di sekeliling you, your family or your friends, then maybe kita akan minta other people to help, and we will find a way to help you and bimbing you to solve your problem. Is that okay? I'm okay. So, thank you for your understanding. So, let's not waste any time. We will start by kenapa you datang jumpa I hari ni? So, kebelakangan ni I stress sangat sebab ada benda yang I kena fikir, and banyak hati dan perasaan yang I kena jaga. So, dari apa yang saya dengar, you rasa you sangat stressed dan frustrated, and I bet you are tired with all of these things, right? Yes. Feel like nothing I do is good enough. I dah try hard untuk banggakan orang lain. I rasa penat, and benda tu sangat membebankan. Saya faham. Boleh awak ceritakan lebih lagi pasal tu? Saya penat dengan benda ni sebab saya kena go through dia tiap-tiap hari. Semua benda saya buat semua tak kena dekat mata parents saya, lagi ayah saya lah. So, saya nak sangat diorang dua ni tahu apa yang saya buat ni cukup. Saya tak tahu yang diorang nak apa sebenarnya. Parents saya, kawan-kawan saya semua support apa yang anak diorang nak. Tapi kenapa parents saya tak boleh? Saya memang tak faham apa diorang nak. So, from that issue there, ada apa-apa difficulties tak yang you hadapi sekarang?
So I tidur memang tak lina, selalu bangun mesti stres, and I tak suka benda ni jadi dengan masa yang panjang. I nak masa untuk diri I tak nak fikir pasal my parents punya expectation dekat I nak rasa bebas dari sekarang. Sebab I jealous dengan kawan-kawan I yang dapat keluar. I nak buat my father happy, tapi dia tak pernah dengar apa yang I cakap. So I understand your feelings. Sebabnya awak rasa awak nak bebas daripada kongkongan ayah awak, but at the same time awak nak jaga hati dan perasaan dia, and you want the freedom for yourself as well. So untuk combine benda-benda ni is not an easy task, and you muda, so mesti you nak enjoy your life kan, your young life. Yes, betul pun. Adakah you rasa takut ataupun confused dengan expectation daripada your family, your parents? I think you must be frustrated with all the requests, right? Yes, memang sangat. Kalau I tak gunakan permintaan dia, I rasa macam I dah fail sebagai anak. I rasa macam I anak yang jahat sekali. So, awak rasa ayah awak nak apa sebenarnya daripada awak? Macam biasa, typical Asian parent, diorang mesti nak anak diorang ada makan yang elok. Dia nak expect anak dia akan pandai semua hal, and dia nak I masuk dekat top university. Dan even plan education journey dekat untuk I, tapi I tak nak jadi anak derhaka. So I can really relate with that. Mesti you sayang your parents, but at the same time you tak suka diorang buat you macam ni. Betul? And you rasa dengan benda ni akan buat diorang happy, and sebab tu you ikut je apa yang diorang nak. So I think it must be difficult for you to live it up to their standards. Yes, betul sangat. Awak ada rasa tak macam awak dikawal dan tak ada kebebasan untuk buat pilihan untuk awak sendiri, sampaikan your education journey pun ditentukan oleh your parents? Yes, sebab diorang tu nak perfect dari setiap segi aspek. So dari apa yang saya dengar, mesti susah kan nak jadi seorang yang perfect. It's not an easy task sebenarnya. Yes, sebab I memang penat sangat dengan my university admission. Diorang nak I masuk ke universiti yang paling best, and then benda tu terlalu cepat untuk I yang tak sempat nak enjoy for my teenage life. And macam mana I nak cakap yang I tak nak semua benda tu. So ini sebenarnya konflik yang you tengah hadapi. You rasa kenapa ayah you buat macam tu? Dia pernah cakap yang dia tak nak I jadi orang yang gagal macam dia, sebab dia tak belajar tinggi. So sebab tu dia buat macam tu. Okay, so now I can really understand the situation. So you rasa apa yang patut you buat sekarang? I tak tahu. Takkanlah I nak cakap ke dia tiba-tiba I tak suka cara dia, mesti dia marah. So sekarang ni awak tengah buntu macam mana nak cakap dengan ayah awak baik-baik. And I see that you are being too hard on yourself to meet those expectations of your dads. Yes, I'm hard on myself sebab paksa. Dengan standard yang macam tu, siapa je yang tak stress. I really appreciate yang you share your problem with me, and I really understand about your feelings right now. And mesti awak nak ayah awak faham awak betul-betul kan. Maksudnya dia sokong awak in every aspect yang you nak. Dia sokong apa yang you nak belajar, dia sokong apa yang you nak buat, betul? Betul tu.
I memang nak parents I boleh faham I, bimbing bukannya memaksa apa yang diorang nak. So, apa yang saya dengar setakat ni, awak tak suka diri awak dikongkong, whether it's your social life or your education life. Yes, I just nak diorang dengar apa yang I cakap, apa yang I luahkan. So, awak rasa parents awak patut terima awak seadanya, kan? Dan bukannya paksa awak untuk jadi someone yang bukan awak. Yes, sebab I takkan pernah akan jadi perfect and mesti ada kesalahan dekat diri sendiri. Dia tak boleh buat macam ni dekat I sebab dia tak berjaya je dulu. Ada awak pernah berbincang pasal hal ni dengan ayah awak? Talk heart to heart? Ada, tapi saya tak tahu macam mana nak start benda tu, nak cakap dengan dia. I think kalau you cakap something yang akan mengguruskan perasaan dia, maybe your relationship will not be good. And tapi pada masa yang sama, kalau awak voice out this thing, you akan dapat your chances untuk for yourself lah. Betul, untuk jadi orang yang you nak, bukannya orang yang parents you nak. Yes, tapi benda tu susah lah. I takut sebab I tak boleh nak pilih jalan hidup sendiri. I boleh pilih apa yang I nak makan je. So I see. You ada cakap yang parents you bagi you pilih makanan you sendiri. Yes, I can only comfort myself when I can eat dessert. Sebab benda tu boleh really calm my mind. Oh, jadi dengan makan sweet things macam tu boleh boleh jauhkan sikit diri you daripada semua problems tu yang buatkan you tak macam ni, susah lah nak fikir pasal benda tu. Betul? Yes, sebab my parents tahu yang I suka benda manis, so diorang tak control pasal benda tu. So I see. That's good actually. So pernah tak you suarakan pendapat you and maybe nak datang sesi counselling ni, bawa your parents sekali or your dad sekali? Boleh cuba and I hope benda tu takkan jadi lagi lah. Kalau I dapat pujuk my dad untuk pergi terima seek help, I hope that benda tu boleh help our issue lah. So Afika, in terms of your support, I noticed that you datang sini dengan your friends. So do you consider yourself to have a very good support in your friends? Yes, sebab I banyak kali cakap begini dengan kawan-kawan rapat I. Diorang memang bagi support dekat I. Diorang semua tahu pasal I semua. Oh, is that so? So, your friends tahu ke pasal perangai your dad, pasal dia kongkong you? Yes, sebab diorang memang tahu sangat perangai my dad macam ni. So, masalah ni sebenarnya memberikan impact yang sangat besar actually in your life. Tapi I'm glad that you are willing to share story and dapatkan support, dapatkan advice from counselling. And I know that from your story that you have very good support in your friends. So I encourage you to gunakan kawan you but in a good way. Pinjamkan telinga dorang untuk you luahkan masalah you kat dorang supaya tak terbeban sangat dalam diri you. Kalau boleh kita recap balik our conversation today. I can see that your relationship with your family is quite bad. Your dad especially kongkong you, rancang perjalanan hidup you dari
dari you punya social life, you punya belajar. And luckily dia tak pilih you punya kawan, and you boleh berkawan dengan sesiapa sahaja. And I can see that there is only one way of communication where you have to agree on everything that they say and they take control of you. Dia sebenarnya bagus control, tapi it's not good if itu berlebihan. So awak juga mention yang benda ni jadi dekat awak sebab dulu ayah awak tak dapat apa yang awak rasa sekarang. Dia nak redeem balik apa yang jadi dulu supaya dia tak nak awak jadi macam dia. Dia nak awak dapat higher education supaya awak have better life. Awak juga cakap yang you're willing to tanya your dad to come to seek help together, betul? Yes, all true. I suka kalau ayah I bagi kerjasama untuk repair situasi kita orang ni sebenarnya. I tak kenal ayah you macam mana, so I hope you can bincang elok-elok dengan dia and bawa dia datang sini and kita boleh bincang sama-sama and fix the problem and your relationship. Yes, I can need to work, tapi I rasa I boleh tunjuk dia untuk datang sini. So that's very positive from you. So you kena try, okay? You kena try slow-slow. Jangan tergopoh kapal. You have to plan really well. So what we to do next is sambung this relationship a few sessions. So there will be next session and I would love to hear positive feedback from that issue. I hope so. If not, we will discuss about this more and we will explore on this problem. We will explore on this problem. Tengok kalau kita perlukan bantuan orang lain ke macam mana, bergantung kepada situasi yang kita akan hadapi nanti. So boleh kita bincang bila kita boleh berjumpa balik. So are you free with this time next week? Yes, I rasa okay sebab I free je untuk datang waktu macam ni. Okay, kita akan jumpa balik minggu depan. So I want to advise you on something. Kalau you rasa benda ni menyesakkan dada you, serabutkan kepala you, you boleh keluar sekejap, lari sekejap daripada masalah ni. Pergi shopping ke, pergi jalan-jalan dekat taman ke, keluarkan peluh sedikit untuk you rasa happy sekejap. Okay, sepanjang buat those happy activities, jangan sesekali fikirkan pasal masalah ni. Okay, it's not a problem that we cannot solve. Okay, I will. Okay, terima kasih kerana spend time with me. Thank you for sharing your story and able to open up with me. You have my full support and we will go through this journey together. Maybe today is not the solution, but we cannot fix everything in one day, right? So it is a process and insyaAllah we will come out with a positive outcome. We really hope so that everything will be solved in a good manner. Alright? Terima kasih sebab sudi dengan semua masalah ni. Thank you. Okay, nanti kita jumpa minggu depan nanti, okay? Okay. Okay, terima kasih.